Chris. Hadirin di pohon berdiri, mengumumkan ketibaan yang amat berhormat Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Dato' Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak. Hadirin dipersilakan duduk. Ladies and gentlemen, please rise for the national and state anthems. Thank you.
Thank you. Please be seated.